don't forget to subscribe my channel, Hamduk Mana. Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar respon Datuk Lama Adam tentang isu PM cadang pertimbang tahanan rumah Najib selepas kewa MDB selesai jika diminta cadangan pandangan beliau. Saya baca dikit sedikit. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berpandangan bahawa Yang di-Pertuan Agong perlu mempertimbangkan tahanan rumah kepada bekas Perdana Menteri selepas kes YMDB selesai. Bagaimanapun, beliau menegaskan hanya akan memberi cadangan tersebut jika diminta oleh Seri Paduka Baginda. Kita ramai dengan respon detail daripada Datuk Lama Adam. Dia akan nanti tak komen macam biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak menjawab isu yang menyebabkan ramai penyokong-penyokong Datuk Seri Najib berasa kurang senang, kurang selesa, terutamanya dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri yang mengatakan bahawa beliau kalau diminta oleh Yang di-Pertuan Agong, beliau akan menasihati supaya pendengaran pengampunan diraja kedua untuk Datuk Seri Najib dilakukan selepas selesai kes YMDB. Pertama, saya nak beritahu bahawa ramai orang tak tahu bahawa Datuk Seri Najib hari ini fokus dia bukan untuk mendapat pengampunan kedua. Bukan untuk mendapat pengampunan kedua daripada Baduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong. Fokus nombor satu Datuk Seri Najib ialah untuk membolehkan addendum ataupun perintah tambahan yang telah dikeluarkan oleh Yang di-Pertuan Agong ke-16. Fokus dia ialah untuk keluarkan dulu addendum ini supaya ianya dapat ditafsirkan oleh pihak kedua. Sebelum ini, AG Chambers telah memutuskan bahawa addendum itu tidak sah disebabkan ianya dikeluarkan selepas lembaga pengampunan bersidang. Jadi ianya dikira tidak sah, dan kerajaan sudah pasti dia akan mendengar pandangan daripada AG kerana AG adalah penasihat undang-undang negara. Okay. Kedua, selepas dapat addendum ini ditafsirkan, dia boleh jadi dua. Pertama, mahkamah boleh putuskan bahawa di bawah perkara 42 Perlembagaan Persekutuan, Yang di-Pertuan Agong berhak untuk membuat sebarang keputusan pengampunan atau memberi kelegaan kepada sesiapa saja yang dia mahu, dan keputusan ini adalah muktamad dan tidak boleh dipertikaikan dan dicabar di mana-mana mahkamah. Okey. Semakan kehakiman ini akan berlaku bulan 6. Ini yang kita nak. Kita nak benda ni dibawa ke mahkamah, biar mahkamah yang menafsirkan. Kalau katalah mahkamah memutuskan bahawa memang tidak sah, maka barulah kita pergi kepada perancangan yang kedua. Perancangan yang kedua. Apa perancangan kedua? Kita akan mohon pengampunan diraja yang kedua. Yang UMNO peringkat awal tu, memang kita kumpul tanda tangan, merayu, hantar warka rayuan kepada Kebaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang ke-17, Sultan Ibrahim Iskandar. Itu adalah untuk mendapatkan pengampunan kedua. Tetapi ketika itu, Datuk Seri Najib mahu kita guna pakai dulu yang pertama ni. Sebab kalau pakai yang kedua terus, silap-silap yang kedua hanya dapat perintah tahanan di rumah. Kan? Tapi kalau kita boleh guna titah yang pertama, dah dapat tahanan di rumah untuk yang pertama tu, menggunakan titah addendum ataupun titah tambahan yang pertama, maka bila kita mohon rayuan lembaga pengampunan untuk yang kali kedua tu, kita boleh mohon pengampunan penuh. Ini ramai orang tak faham. Jadi buat apa nak kita ada dua kad, kenapa kita nak pakai dua-dua sekali? Kita pakai satu dululah, kan? Sebab Kebaduli Tuanku Sultan Pahang sudah pun ketika dia menjadi agung mengeluarkan titah addendum ni. Bila kita mohon pengampunan diraja yang kedua,
dia boleh jadi pengurangan, dia boleh jadi kelegaan. Kalau baginda tuanku titahkan tahanan di rumah, itu kelegaan. Sebab pengurangan dah dapat daripada 12 tahun kepada 6 tahun. Daripada 210 juta denda dah jadi hanya 50 juta denda. Jadi sekarang ni kalau dapat hanya kelegaan, rugilah nak kena tunggu lagi sehingga selesai kes 1MDB semua kes. Ada yang bimbang juga pasal kenapa nak kena tunggu selesai. Saya nak beritahu, AG lama boleh rujuk dengan Tan Sri Syafiq. AG lama sudah pun mempertimbangkan representasi Dato' Sri Najib. Bukan hanya dokumen yang ditandatangan oleh DPP Akram Garib berhubung dengan kes Dato' Sri Zahid Hamidi yang bocor. Laporan yang sama berkaitan kes Dato' Sri Najib juga bocor di mana DPP dan juga IO mengatakan bahawa tidak ada kes melibatkan Dato' Sri Najib, dan sepatutnya cadangan yang diberikan kepada Tommy Thomas ialah supaya ianya tidak didakwa. Jadi ada 4 kes mengikut Tan Sri Syafiq, ada 4 kes di mana Dato' Sri Najib sudah dapat DNAA sama macam Dato' Sri Zahid Hamidi. Cuma apa yang berlaku, kes Dato' Sri Zahid telah diumumkan DNAA terlebih dahulu, dan ketika itu berlaku serangan di media sosial dan sebagainya menyebabkan sehari sebelum Tan Sri Idrus, AG lama, resign, dia telah membatalkan keempat-empat DNAA tersebut. Ini apa yang telah pun Tan Sri Syafiq maklumkan. Dan untuk makluman, itulah sebabnya contohnya macam kes yang melibatkan audit, kes tu akhirnya terpaksa dibicarakan tahun depan sebab sepatutnya dah DNAA. Jadi bagi saya tak perlu bimbang lah, saya yakin Dato' Sri Najib tak bersalah, dan bila dah ada bukti yang cukup jelas lagi seperti mana yang Akram Garib dedahkan dalam surat beliau ataupun memo dalaman beliau kepada Tan Sri Tommy Thomas, begitu jugalah benda yang sama juga ada berhubung dengan kes Dato' Sri Najib. Okey. Sekiranya dua saluran ni tak lepas, ini saya nak beritahu, ada ruang yang ketiga. Kerajaan, tuan-tuan, hari ini akan pindah akta penjara, dan dalam akta penjara itu menyatakan sesiapa yang perintah tahanan dia kurang daripada 4 tahun, mereka boleh ditahan di rumah. Ini banyak sebab lah, pasal kesesakan penjara, pasal mereka-mereka yang mempunyai masalah penyakit kronik dan sebagainya. Tetapi ada syarat, itu yang PM sebut tu, ada syarat. Orang yang boleh dibebaskan, diberikan tahanan rumah, pertamanya dia mesti warga emas. Macam Dato' Sri Najib dah lebih daripada warga emas. Kedua, dia mesti ada masalah kronik, macam manis ke, darah tinggi ke, ada penyakit kronik. Dan ada beberapa syarat-syarat lain lah, beberapa syarat-syarat lain, antaranya dia punya kes semua dah selesai. Tak bolehlah orang tu dah diberikan tahanan rumah, lepas tu bila dia ada kes tiba-tiba masuk dalam balik. Itu sebabnya kerajaan bila dia buat pindaan ini, cadangan itu dalam tu memang ada kena selesai semua kes, barulah boleh dipertimbangkan untuk mendapat penahanan di rumah setelah selesai semua kes. Jadi saya nasihatkan kepada kawan-kawan kita, khususnya ahli-ahli UMNO, jangan mudah terpedaya dengan manusia macam Hisham Jalil, Tun Faisal, Papu Kari, Papa Gomo, ni Cikgu Bat DJ. So bertenang. Saya nak beritahu satu saja. Kalau anda semua mengambil langkah untuk curang dengan parti,
dan mengkhianati parti, eh, adakah anda yakin orang macam Mahathir, macam Muhyiddin yang tahu bahawa Dato' Sri Najib ni ancaman kepada parti mereka akan membenarkan Dato' Sri Najib dibebaskan? Berbanding kalau kita sabar sikit, eh, insyaAllah, suka tak suka kita kena terima hakikat, tuan-tuan, kita perlukan Dato' Sri Najib ni untuk menarik sokongan orang Melayu bagi mengukuhkan kerajaan perpaduan ini. Dan saya yakin kalau ada orang yang nak bebaskan Dato' Sri Najib ni, orang ni tidak lain tidak bukan Dato' Sri Anwar Ibrahim dan Dato' Sri Zahid Hamidi. Eh? Bukan hanya kerana mereka ni pernah dizalimi, pernah sama-sama duduk di penjara, tahu macam mana seksanya duduk dalam lokap, tahu macam mana keluarga sengsara, tetapi kerana ianya juga akan memberikan kekuatan kepada UMNO untuk bangkit semula dan dalam masa yang sama untuk mengukuhkan, eh, kedudukan kerajaan perpaduan. Jadi bertenang, jangan mudah terpedaya dengan anasir-anasir yang cuba untuk menjatuhkan UMNO ini, tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saya baca detail lagi. Jika Agong meminta nasihat saya, saya akan berkata, tuanku, lalui proses itu, katanya ketika wawancara bersama Bloomberg. Sebelum ini, Najib 70 memfailkan permohonan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur untuk mendapatkan kebenaran semakan kehakiman mencabar kewujudan titah addendum atau titah tambahan yang dipertuan Agong ke-16. Selain itu, Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mengikrarkan afidavit yang bagi menyokong permohonan Najib mendapatkan kebenaran semakan kehakiman mencabar kewujudan titah addendum itu. Kita tuan, mari terus menjumpa kerajaan Ampun pada anda PMN Ibrahim. Assalamualaikum.